عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله طيب لا يقبل الا طيبا وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين فقال يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا اني بما تعملون عليم سوره المؤمنون 51 وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم البقرة 172 ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له رواه مسلم Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Sesungguhnya Allah itu baik Allah taala tayyibun baik apa makna tayyib kita tengok dalam huraian nanti Dan Allah tidak akan menerima melainkan yang baik-baik yang tayyib saja Dan sesungguhnya Allah telah memerintahkan orang-orang yang beriman dengan apa yang telah diperintahkan kepada Rasul maka Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu wa salihan inni bima ta'maluna ta alim wahai rasul rasul ya ayyuhar rusul ya ayyuhar rusul wahai rasul rasul makanlah daripada makanan yang baik-baik dan kerjakanlah amalan soleh surah al muminun ayat 51 dan Allah Taala berfirman يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم وهي أرى أرى أن برئيمان ما كاله دي أنتر رزقي yang baik-baik yang, yang kami berikan kepadamu سورة البقرة 172 Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang seorang lelaki yang telah melalui suatu perjalanan pengembaraan yang jauh. Kusuk Masai. Orang kata kata bergosnya dah rambut dia dan berdebu rambutnya ha. mendepankan kedua-dua tangannya ke arah langit. Mana angkat tangan dua-dua ke arah langit berdoa, ya Tuhanku, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Sedangkan makanan dia daripada sumber yang haram. Minumannya daripada sumber yang haram. Pakaiannya daripada sumber yang haram. Dan mak makan ia dengan makanan yang haram, fa yustajabulah maka bagaimana doanya akan diterima di, di, dimustajabkan oleh Allah azza wajalla hadis ini riwayat imam muslim hadis ini riwayat rawahu muslim dalam kitab kitabuz zakat bab qabul as-sadaqah dan juga riwayat oleh imam at-tirmizi dalam kitab at-tafsir kita pergi kepada ahammiyatul hadis kepentingan hadis ini hadis ini kepentingan dia apa dia mana darjah kedudukan hadis di dalam Islam ni apa darjah dia hadis ini di antara hadis-hadis yang berdiri di atasnya qawaid prinsip dan binaan binaan Islam Islam di atas hukum hakam dan padanya disandarkan pengambilan perkara-perkara yang halal dan menjauhkan daripada benda-benda yang haram. Dan manfaatnya yang umum dan besar dalam mewujudkan satu masyarakat yang beriman di mana seseorang itu mencintai bahawa sesuatu itu wujud pada saudaranya sebagaimana ia mencintai wujud pada dirinya. Mana orang yang betul-betul beriman dia cinta kepada dirinya sebagai dia cinta kebaikan itu ada pada saudaranya sebagaimana dia cinta kebaikan itu pada dirinya pada dirinya jadi kalau kita rasa kita kita yang nak suruh jadi baik orang lain tak baik kita yang nak senang orang lain tak senang maka itu belum lengkap dia punya ciri kebaikan seorang muslim muslim yang baik dia nak orang baik dan dia nak dia baik nak suruh orang lain macam dia juga dapat kebaikan istilah hadis innallaha tayyibun Nah ha, ini sesungguhnya Allah taala itu tayyib baik apa makna tayyib? Ay tahirun munazzahun anin naqais. Artinya Allah Ta'ala suci, bersih, disucikan daripada semua unsur-unsur kekurangan. Maknanya unsur kekurangan tidak ada pada Allah Azza wa Jalla. Dan at-tayyib ini min asma'illahi daripada nama-nama Allah yang indah. Al-Husna. Itu makna Allah tayyib. Maksud Allah Taala ini sempurna, lengkap, tidak ada sebarang kekurangan padanya. Maka oleh kerana sifat Allah Taala sedemikian, dia tak akan terima amalan daripada hamba-Nya kecuali yang baik-baik, yang halal. Dan perintah ini bukan hanya kepada siapa? Kepada orang-orang yang biasa, Allah Taala telah perintahkan supaya makan yang halal ini kepada para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam dan juga umat-umat mereka. Baiklah. Itu dia panggil istilah hadis. Kita pergi kepada fiqhul hadis wa ma yursidu ilaih. Fiqh hadis dan petunjuk hadis ini. Dalam kitab kita ini, Tuan Syekh kita telah bawa uh, sebanyak uh, lima, tujuh perkara. Kita cuba lihat setakat mana kita sempat. Yang pertama, At-tayyib al-maqbul Yang baik yang diterima Apa dia yang baik yang diterima itu Nabi SAW bersabda Allah Ta'ala itu tayyib Mana sempurna Tak ada kekurangan bagi Allah Dia tak akan terima kecuali yang baik-baik Yang halal, yang suci, yang soleh Yang ikhlas Itu makna tayyib itu banyak macam Ianya meliputi segala amalan Harta benda perkataan dan juga i'tiqad kepercayaan. Allah Subhanahu wa taala tidak menerima amalan melainkan ianya baik, suci dari sebarang jenis kerosakan termasuklah riya, ujub, bangga diri, takabur dan Allah Subhanahu wa taala tidak menerima apa sahaja yang dibelanjakan daripada harta-harta melainkan harta yang halal, yang tayyib, suci, bersih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menggesa agar sedekah yang dikeluarkan hendaklah daripada harta yang diperolehi melalui sumber usaha yang halal dan baik. Sebab Nabi la yaqbalullahu illa tayyiba. Allah tak terima, tak kabul kecuali yang baik. Itu adalah hadis Nabi sallallahu yang kita bacanya. Kemudian Allah Subhanahu taala sebut dalam Al-Quran ilaahi yas'adul kalimut tayyibu wal 'amals salih Kepada Allah lah naik perkata-perkata yang baik dan amal soleh yang dinaikkan. Jadi Allah Taala laporan kita ni diangkat oleh malaikat kepada Allah Azza wa Jalla setiap hari Isnin, hari Khamis, ada yang bersifat harian Surah Tufatir ayat 10. Allah Subhanahu Wa Ta'ala membeza dan membahagikan antara yang baik dengan yang buruk dengan firman-Nya Daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kashajaratin thayyibah. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah telah membuat perumpamaan kalimah yang baik seperti pohon yang baik? Surah Ibrahim ayat 24. Khutbah yang panjang, tuan-tuan balik semula kepada kuliah subuh kita dalam Surah Ibrahim yang baru je kita lalu. Wa masalu kalimatin khabisatin ka syajaratin Perumpamaan kalimah yang buruk seperti pokok yang buruk. Tidak ada seorang pun yang berjaya di sisi Allah Azza wa Jalla melainkan orang-orang yang beriman yang baik. Allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Iaitu orang-orang yang diwafatkan, dimatikan oleh para malaikat dalam keadaan baik. Maknanya malam keadaan husnul khatimah dalam keadaan beriman, ikhlas amalnya, ibadahnya bagus, maka orang ini akan bahagia. Surah An-Nahl ayat 32. Dan para malaikat memberi salam kepada mereka ketika mereka masuk ke syurga. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha <Syurga> khalidin. Kesejahteraan dilimpahkan ke atasmu. Bahagialah kamu Maka masukilah syurga ini Sedangkan kamu kekal di dalamnya Allahumma ja'alna min ahliha Ya Allah jadikan kami semua daripada ahli syurga Amin ya Rabbal Alamin Surah Az-Zumar ayat 73 Kata Ibn Rajab Rahimahullah Ta'ala Ibn Rajab kata apa Mengenai penghujung makna Am bagi sabda Nabi Allah Ta'ala tak terima kecuali yang baik seorang mukmin itu adalah baik hatinya. Ini asalnya orang mukmin ni al-mukmin kulluhu tayyib. Qalbuhu wa lisanuhu wa Orang mukmin ni sepatutnya hatinya baik. Lidahnya baik. Jasadnya baik. Kerana bertempat di dalam hatinya iman. Maka lahir dan lidahnya zikir kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau hati itu beriman yang keluar dari mulut zikir tauhid amar makruf itu yang keluar mulut tapi kalau mu keluar mulut duk cerca orang duk maki orang itu hati bermasalah maka terzahir pada anggota badannya amal-amal soleh yang merupakan buah dari iman dan termasuk dalam namanya seorang yang mukmin Allahu akbar mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang taib amin ya rabbal alamin orang yang tayyib maknanya cakapan kita baik i'tiqad kita betul hati kita ikhlas, jauh daripada riak dan takabur, insya-Allah.